Mari kita berkongsi firman Tuhan dengan kubah yang bertajuk, Nyatakanlah Kekudusan Tuhan. Marilah melihat buku Bilangan bab 20 ayat 1. Babak ini menunjukkan apa yang berlaku pada akhir 40 tahun kehidupan di padang gurun. Kemudian sampailah orang Israel, yakni segenap umat itu, ke padang gurun Zin dalam bulan pertama, lalu tinggallah bangsa itu di Kadesh. Matilah Miriam di situ dan dikuburkan di situ. Pada suatu kali, ketika tidak ada air bagi umat itu, berkumpullah mereka mengerumuni Musa dan Harun. Dan bertengkarlah bangsa itu dengan Musa. Katanya, sekiranya kami mati binasa pada waktu saudara-saudara kami mati binasa di hadapan Tuhan, mengapa kamu membawa jemaat Tuhan ke padang gurun ini, supaya kami dan ternak kami mati di situ? Mengapa kamu memimpin kami keluar dari Mesir untuk membawa kami ke tempat celaka ini, yang bukan tempat menabur, tanpa pohon ara, anggur, dan delima, bahkan air minum pun tidak ada? Maka pergilah Musa dan Harun dari umat itu ke pintu kemah pertemuan, lalu sujud. Kemudian tampaklah kemuliaan Tuhan kepada mereka. Tuhan berfirman kepada Musa, ambillah tongkatmu itu dan engkau dan Harun, kakakmu, harus menyuruh umat itu berkumpul. Katakanlah di depan mata mereka kepada bukit batu itu supaya diberi airnya. Demikianlah engkau mengeluarkan air dari bukit batu itu bagi mereka dan memberi minum umat itu serta ternaknya. Lalu Musa mengambil tongkat itu dari hadapan Tuhan, seperti yang diperintahkannya kepadanya. Ketika Musa dan Harun telah mengumpulkan jemaah itu di depan bukit batu itu, berkatalah ia kepada mereka, dengarlah kepadaku, hai orang-orang durhaka, apakah kami harus mengeluarkan air bagimu dari bukit batu ini? Sesudah itu Musa mengangkat tangannya, lalu memukul bukit batu itu dengan tongkatnya 2 kali, maka keluarlah banyak air, sehingga umat itu dan ternak mereka dapat minum. Tetapi Tuhan berfirman kepada Musa dan Harun, karena kamu tidak percaya kepadaku dan tidak menghormati kekudusanku di depan mata orang Israel, itulah sebabnya kamu tidak akan membawa jemaah ini masuk ke negeri yang akan kuberikan kepada mereka. Itulah mata air Meribah, tempat orang Israel bertengkar dengan Tuhan, dan ia menunjukkan kekudusannya di antara mereka. Menurut buku Bilangan bab 20, orang Israel selalu menentang, berdebat, dan bertengkar dengan Musa, Harun, dan para pemimpin. Memandangkan perkara ini berlaku secara berterusan sepanjang 40 tahun kehidupan di padang gurun, Musa dan Harun akhirnya memukul bukit batu, lalu berkata, apakah kami harus mengeluarkan air bagimu? Dalam erti kata lain, mereka mula berfikir, biarkah aku mengeluarkan air bagimu kali ini? Disebabkan peristiwa ini yang berlaku pada akhir 40 tahun, Musa akhirnya tidak dapat memasuki tanah Kanaan. Namun, Tuhan memperlihatkan kepadanya seluruh tanah Kanaan dari jauh di Gunung Nebo. Inilah bagaimana 40 tahun kehidupan padang gurun mereka berakhir. Kadangkala, mereka susah hati kerana situasi di sekitar. Dan kadangkala mereka kecewa ketika melihat tingkah laku orang yang tidak beriman. Mereka sepatutnya menyatakan kemuliaan Tuhan senantiasa. Namun, Musa dan Harun melakukan kesilapan yang seketika, mengatakan, apakah kami harus mengeluarkan air bagimu? Apabila Tuhan berkata, air akan keluar ketika kamu memukul bukit batu itu, pada waktu itu, hanya biarkan mereka meminumnya. Musa dan Harun hanya perlu melaksanakan tugas untuk Tuhan. Mereka hanya perlu melakukannya dengan setia. Namun, dalam proses itu, mereka menyatakan kemuliaan mereka sendiri dahulu dengan bodoh dan menyembunyikan kemuliaan Tuhan, seolah-olah mereka telah mengeluarkan air dengan kuasa mereka sendiri. Akhirnya, ini menjadi satu dosa yang menyebabkan mereka gagal untuk memasuki tanah Kanaan. Semasa hidup pada hari ini, kita merupakan nabi yang mesti sentiasa menyatakan kekudusan Tuhan. Tetapi bagi orang yang menyatakan kekudusan mereka sendiri, bukannya kekudusan Tuhan, mereka akan gagal untuk memasuki tanah Kanaan. Tuhan menunjukkan kita pelajaran ini melalui buku Bilangan bab 20.
Sekiranya mereka bertahan sedikit lagi, mereka pasti dapat memasuki tanah Kanaan. Oleh sebab mereka kekurangan iman, buat seketika pada akhir 40 tahun, mereka gagal untuk memasuki Kanaan. Kita dapat melihat sejarah yang menyedihkan ini, yaitu bayangan, tertulis di dalam buku Bilangan bab 20. Sekarang, marilah melihat ayat buku Daniel bab 4. Terdapat kes yang serupa pada zaman Raja Nebukadnezar. Marilah melihat buku Daniel bab 4 ayat 28. Semuanya itu terjadi atas Raja Nebukadnezar. Sebab setelah lewat 12 bulan, ketika ia sedang berjalan-jalan di atas istana raja di Babel, berkatalah raja, bukankah itu Babel yang besar itu, yang dengan kekuatan kuasaku dan untuk kemuliaan kebesaranku, telah kubangun menjadi kota kerajaan? Raja belum habis bicara, ketika suatu suara terdengar dari langit. Kepadamu dinyatakan, ya Raja Nebukadnezar, bahwa kerajaan telah beralih daripadamu. Engkau akan dihalau dari antara manusia, dan tempat tinggalmu akan ada di antara binatang-binatang di padang. Kepadamu akan diberikan makanan rumput seperti kepada lembu, hingga engkau mengakui bahwa Yang Maha Tinggi berkuasa atas kerajaan manusia, dan memberikannya kepada siapa yang dikehendakinya. Pada saat itu juga, terlaksanalah perkataan itu atas Nebukadnezar, dan ia dihalau dari antara manusia dan makan rumput seperti lembu, dan tubuhnya basah oleh embun dari langit, sampai rambutnya menjadi panjang seperti bulu burung Raja Wali, dan kukunya seperti kuku burung. Raja Nebukadnezar tidak menyedari bahawa semua kuasa dan kekuatannya datang dari Tuhan. Jadi dia berkata, bukankah itu Babel yang besar itu yang kubangunkan? Dia sangat bangga pada dirinya sendiri, memikirkan, aku melakukan semua ini. Sebaik sahaja dia berkata begitu, Tuhan melihat hati Raja Nebukadnezar dan berkata, Raja Nebukadnezar, kerajaan telah beralih daripadamu. Melalui ayat-ayat Alkitab, Tuhan menunjukkan kita secara tepat tentang bila dan bagaimana akan kita kehilangan segalanya. Dan bahkan bagaimana kuasa dan kemuliaan yang diberikan Tuhan, yang kita nikmati setakat ini, beralih daripada kita. Manusia terdedah kepada kesombongan dalam hati mereka pada bila-bila masa. Hati Raja Nebukadnezar, hati Musa dan hati Harun, bahkan hati para nabi yang melaksanakan Injil hari ini. Alkitab menunjukkan kita dengan jelas bahawa ketika kita mempunyai hati sebegitu, saat itulah kita akan kehilangan kemuliaan kita. Kedua-dua kes mengajarkan kita bahawa mereka tidak menyatakan kemuliaan Tuhan. Sebenarnya, bukan kerana Musa atau Raja Nebukadnezar adalah cemerlang. Musa dan Raja Nebukadnezar hanyalah orang yang melakukan tugas untuk Tuhan. Hamba-hamba melakukan tugas, dan dia yang mengutuskan mereka pada tugas itu ialah orang yang mempunyai semua kekuatan, kemuliaan, dan kuasa. Namun, mereka salah faham bahawa orang menggeletar kerana kekuatan dan kuasa mereka. Jadi Tuhan mengisytiharkan kemuliaan dan kekuasaan kerajaan telah beralih daripadamu. Hari ini, kes-kes ini mendidik kita mengapa kita mesti sentiasa menyatakan kekudusan Tuhan. Dan bahkan dalam Perjanjian Baru, tercatat bahawa Herodes, Raja Israel, telah dibunuh pada hari dia tidak memberi hormat kepada Tuhan. Marilah melihat buku Kisah Para Rasul, bab 12. Bab 12, ayat 20. Herodes sangat marah terhadap orang Tirus dan Sidon atas persetujuan bersama mereka pergi menghadap dia. Mereka berhasil membujuk Blastus, pegawai istana raja, ke pihak mereka. Lalu mereka memohonkan perdamaian kerana negeri mereka beroleh bahan makanan dari wilayah raja.
Dan pada suatu hari yang ditentukan, Herodes mengenakan pakaian kerajaan, lalu duduk di atas takhta dan berpidato kepada mereka. Dan rakyatnya bersorak membalasnya, ini suara Tuhan dan bukan suara manusia. Dan seketika itu juga, ia ditampar malaikat Tuhan, kerana ia tidak memberi hormat kepada Tuhan. Ia mati dimakan cacing-cacing. Herodes sangat marah pada orang Tirus dan Sidon kerana rangkaian peristiwa. Walaupun orang dari dua negara meminta kedamaian, mereka tidak dapat mengubah minda Herodes. Pada suatu hari, mereka diberikan kesempatan untuk bertemu Raja Herodes. Herodes menetapkan hari yang tertentu untuk berucap kepada umatnya. Dia ingin mengajarkan mereka. Orang Tirus dan Sidon berkumpul untuk mendengar ucapan Herodes. Saya tidak tahu sama ada Herodes pandai berbicara atau tidak. Bagaimanapun, oleh sebab mereka perlu membuat Herodes berasa baik, mereka berkata, ini bukan suara manusia. Sesungguhnya, ini suara Tuhan. Dalam arti kata lain, mereka berpura-pura. Apabila ini berlaku, Herodes tidak memberi hormat kepada Tuhan, tetapi berfikir, orang ini banyak memujiku, kerana ucapanku adalah sangat baik. Pada saat itu, dia menjadi sombong dan tidak memberi hormat kepada Tuhan. Atas sebab ini, malaikat Tuhan memukul Raja Herodes, dan dia pun mati dimakan ulat. Inilah apa yang terjadi pada zaman gereja awal. Raja Nebukadnezar pada zaman Daniel, Musa dan Harun di mata air meriba di dalam buku Bilangan bab 20. Dan Herodes di dalam buku Kisah Para Rasul bab 12. Mereka semua menerima hasil yang teruk ketika mereka tidak menyatakan kekudusan Tuhan. Sebaliknya, mari kita lihat beberapa kes yang menggembirakan Tuhan. Marilah melihat buku Daniel bab 2, ayat 27. Daniel menjawab, katanya kepada Raja, rahasia yang ditanyakan tuanku Raja, tidaklah dapat diberitahukan kepada Raja oleh orang bijaksana, ahli jampi, orang berilmu, atau ahli nujum. Tetapi di syurga, ada Tuhan yang mengingkapkan rahasia-rahasia. Daniel berkata, tidak ada seorang pun melainkan Tuhan boleh mentafsirkan mimpi Raja Nebukadnezar. Daniel menjelaskan kekuatan dan kemuliaan Tuhan kepada Nebukadnezar. Marilah menyambung dengan ayat 28. Ia telah memberitahukan kepada tuanku Raja Nebukadnezar apa yang akan terjadi pada hari-hari yang akan datang. Mimpi dan penglihatan-penglihatan yang tuanku lihat di tempat tidur ialah ini. Sedang tuanku ada di tempat tidur, ya tuanku Raja, timbul pada tuanku pikiran-pikiran tentang apa yang akan terjadi di kemudian hari. Adapun aku, kepadaku telah disingkapkan rahasia itu, bukan kerana hikmat yang mungkin ada padaku melebihi hikmat semua orang yang hidup, tetapi supaya maknanya diberitahukan kepada tuanku Raja, dan supaya tuanku mengenal pikiran-pikiran tuanku. Ya Raja, tuanku melihat suatu penglihatan, yakni sebuah patung yang amat besar. Patung ini tinggi, berkilau-kilauan luar biasa dan tampak mendahsyatkan. Adapun patung itu, kepalanya dari emas tua, dada dan lengannya dari perak, perut dan pinggangnya dari tembaga, sedang pahanya dari besi dengan kakinya sebahagian dari besi dan sebahagian lagi dari tanah liat. Sementara tuanku melihatnya, terungkit lepas sebuah batu tanpa perbuatan tangan manusia, lalu menimpa patung itu, tepat pada kakinya yang dari besi dan tanah liat itu, sehingga remuk. Maka dengan sekaligus diremukkannya lah juga besi, tanah liat, tembaga, perak dan emas itu, dan semuanya menjadi seperti sekam di tempat pengirikan pada musim panas. Lalu angin menghembuskannya, sehingga tidak ada bekas-bekasnya yang ditemukan. Tetapi batu yang menimpa patung itu menjadi gunung besar yang memenuhi seluruh bumi. Itulah mimpi tuanku, dan sekarang maknanya akan kami katakan kepada tuanku Raja. Semasa tidak ada seorang pun daripada orang berilmu, ahli campi, ahli sihir, dapat memberitahu Nebukadnezar tentang mimpinya. Daniel menjelaskan mimpi itu dan bahkan pentafsirannya. Pada masa itu, Daniel tidak bermegah tentang dirinya sendiri. Dia memberikan semua kemuliaan kepada Tuhan. Dia berkata, tidak ada seorang pun melainkan Tuhan yang sanggup mengungkapkan rahasia itu.
Apabila kita membandingkan kes Daniel dengan kes Herodes dan Nebukadnezar, serta kes Musa dan Harun yang melakukan kesilapan yang seketika pada akhir 40 tahun di padang gurun, kita dapat menyadari bahawa kita mesti menjalani kehidupan kita seperti Daniel dengan sentiasa menyatakan kewujudan dan kemuliaan Tuhan. Kegagalan Musa untuk memasuki tanah Kanaan disebabkan kesilapan sebegitu pada akhir 40 tahun di padang gurun merupakan pelajaran penting bagi kita. Buku Daniel bab 2 ayat 46 berkata, "Lalu sujudlah Raja Nebukadnezar serta menyembah Daniel. Juga dititahkannya mempersembahkan korban dan bau-bauan kepadanya. Berkatalah Raja kepada Daniel, sesungguhnya lah Tuhanmu itu Tuhan yang mengatasi segala Tuhan dan yang berkuasa atas segala Raja." Adakah Raja Nebukadnezar mengenal Tuhan sebelumnya? Tidak. Dia mengenal Tuhan melalui Daniel. Apabila Daniel berkata, "Tidak ada seorang pun yang sanggup mengungkapkan rahsia ini, melainkan Tuhan yang di syurga." Kewujudan Tuhan dicop dalam minda Nebukadnezar. Dan dia berkata, "Sesungguhnya Tuhanmu yang melakukan ini, bukan manusia." Sesungguhnya lah Tuhanmu itu Tuhan yang mengungkapkan rahasia-rahasia, sebab engkau telah dapat mengungkapkan rahasia itu. Lalu Raja memuliakan Daniel. Dianugerahinya lah dengan banyak pemberian yang besar. Dan dibuatnya dia menjadi penguasa atas seluruh wilayah Babel dan menjadi kepala semua orang bijaksana di Babel. Atas permintaan Daniel, Raja menyerahkan pemerintahan wilayah Babel itu kepada Sadrak, Mesak dan Abednego. Sedang Daniel sendiri tinggal di istana Raja. Melalui semua babak ini, kita dapat belajar bahawa mulai sekarang, kita mesti melakukan apa yang Daniel lakukan semasa menjalani jalan iman. Apabila orang berkata, "Ini suara Tuhan, bukan manusia," bagaimanakah dapat Tuanku memberikan ucapan yang bagus ini? Hamba tidak pernah mendengar ucapan yang begitu mengagumkan. Raja Herodes menjadi begitu sombong untuk mendengar itu. Musa dan Harun adalah sama. Tuhan berkata, "Pukullah bukit batu itu dengan tongkatmu dan air akan keluar dari situ." Tongkat Musa itu bukan tongkat yang ajaib. Itu hanyalah tongkat yang biasa. Walaupun segalanya dilakukan oleh Tuhan, mereka tidak menyatakan kemuliaan Tuhan pun. Tetapi sebaliknya, mereka berkata, "Apakah kami harus mengeluarkan air bagimu?" dan memukul bukit batu itu. Musa dan Harun tidak dapat memasuki tanah Kanaan disebabkan kesilapan mereka yang hanya seketika pada saat genting itu. Namun, semasa Musa berada di Gunung Nebo, seberang Kanaan, dia dibenarkan untuk melihat Kanaan dari jauh. Hari ini, bukankah kita harus mempunyai hikmat seperti Daniel dan sentiasa menyatakan kekudusan Tuhan? Kita juga dapat mencari kisah seperti ini dalam Perjanjian Baru. Mari kita lihat buku Kisah Para Rasul, bab 3 ayat 6. Babak ini menunjukkan bahawa Petrus melakukan keajaiban untuk menyembuhkan seorang lelaki cacat. Tetapi Petrus berkata, "Emas dan perak tidak ada padaku, tetapi apa yang ku punyai, ku berikan kepadamu. Demi nama Yesus Kristus, orang Nazaret itu, berjalanlah." Lalu ia memegang tangan kanan orang itu dan membantu dia berdiri. Seketika itu juga kuatlah kaki dan mata kaki orang itu. Ia melonjak berdiri, lalu berjalan kian kemari dan mengikuti mereka ke dalam bait Tuhan, berjalan dan melompat-lompat serta memuji Tuhan. Seluruh rakyat itu melihat dia berjalan sambil memuji Tuhan. Lalu mereka mengenal dia sebagai orang yang biasanya duduk meminta sedekah di gerbang indah bait Tuhan, sehingga mereka takjub dan tercengang tentang apa yang telah terjadi padanya. Karena orang itu tetap mengikuti Petrus dan Yohanes, maka seluruh orang banyak yang sangat keheranan itu datang mengerumuni mereka di serampi yang disebut serampi Salomo. Petrus melihat orang banyak itu lalu berkata, "Hai orang Israel, mengapa kamu heran tentang kejadian itu? Dan mengapa kamu menatap kami seolah-olah kami membuat orang ini berjalan karena kuasa atau kesalehan kami sendiri?"
Tuhan Abraham, Ishak dan Yakub, Tuhan nenek moyang kita, telah memuliakan hamba-Nya, iaitu Yesus, yang kamu serahkan dan tolak di depan Pilatus. Walaupun Pilatus berpendapat bahawa ia harus dilepaskan, tetapi kamu telah menolak yang kudus dan benar, serta menghendaki seorang pembunuh sebagai hadiahmu. Demikianlah ia, pemimpin kepada hidup, telah kamu bunuh. Tetapi Tuhan telah membangkitkan dia dari antara orang mati. Dan tentang hal itu, kami adalah saksi. Dan karena kepercayaan dalam nama Yesus, maka nama itu telah menguatkan orang yang kamu lihat dan kamu kenal ini. Dan kepercayaan itu telah memberi kesembuhan kepada orang ini di depan kamu semua. Petrus melakukan keajaiban dengan kuasa Roh Kudus ketika dia menyembuhkan seorang lelaki cacat. Banyak orang terkejut dan berfikir bahawa Petrus dan Yohanes melakukan keajaiban. Jadi mereka mengikuti Petrus dan Yohanes. Apabila Petrus melihat ini, dia berkata kepada mereka, "Mengapakah kamu bertindak seperti kami yang lakukan ini?" Orang ini disembuhkan oleh kuasa Yesus Kristus. Kami tidak melakukan ini. Melalui kisah Petrus dan Daniel, kita dapat memahami mengapa kita mesti menyatakan kekudusan Tuhan pada tahun 2021. Syurga ialah tempat bagi orang yang menyatakan kekudusan Tuhan. Jadi Alkitab mengajarkan kita bahawa para malaikat, 24 penatua, dan semua makhluk rohani memuji keagungan dan kekudusan Tuhan setiap hari di syurga. Mari kita lihat satu ayat lagi di dalam buku Wahyu. Bab 4 ayat 1. Kemudian daripada itu, aku melihat sesungguhnya sebuah pintu terbuka di syurga. Tak suara yang dahulu yang telah ku dengar berkata kepadaku seperti bunyi sangkakala. Katanya, naiklah kemari, dan aku akan menunjukkan kepadamu apa yang harus terjadi sesudah ini. Segera aku dikuasai oleh Roh. Dan lihatlah, sebuah takhta terdiri di syurga, dan di takhta itu duduk seorang. Dan dia yang duduk di takhta itu nampaknya bagaikan permata yaspis dan permata sardis. Dan suatu pelangi melingkungi takhta itu gilang gemilang, bagaikan zamrud rupanya. Dan sekeliling takhta itu ada 24 takhta. Dan di takhta-takhta itu duduk 24 tua-tua yang memakai pakaian putih dan mahkota emas di kepala mereka. Dan dari takhta itu keluar kilat dan bunyi guru yang menderu. Dan 7 obor menyala-nyala di hadapan takhta itu. Itulah ketujuh roh Tuhan. Dan di hadapan takhta itu ada lautan kaca bagaikan kristal. Di tengah-tengah takhta itu dan di sekelilingnya ada 4 makhluk penuh dengan mata, di sebelah muka dan di sebelah belakang. Adapun makhluk yang pertama sama seperti singa, dan makhluk yang kedua sama seperti anak lembu, dan makhluk yang ketiga mempunyai muka seperti muka manusia, dan makhluk yang keempat sama seperti burung nasa yang sedang terbang. Dan keempat makhluk itu masing-masing bersayap 6. Sekelilingnya dan di sebelah dalamnya penuh dengan mata. Dan dengan tidak berhenti-hentinya, mereka berseru siang dan malam, "Kudus, kudus, kuduslah Tuhan, Tuhan yang Maha Kuasa, yang sudah ada, dan yang akan datang." Dan setiap kali makhluk-makhluk itu mempersembahkan puji-pujian dan hormat dan ucapan syukur kepada Dia yang duduk di atas takhta itu dan yang hidup sampai selama-lamanya. Maka tersungkurlah ke-24 tua-tua itu di hadapan Dia yang duduk di atas takhta itu, dan mereka menyembah Dia yang hidup sampai selama-lamanya. Dan mereka melempahkan mahkotanya di hadapan takhta itu sambil berkata, "Ya Tuhan dan Tuhan kami, Engkau layak menerima puji-pujian dan hormat dan kuasa. Sebab Engkau telah menciptakan segala sesuatu, dan oleh karena kehendak-Mu, semuanya itu ada dan diciptakan." Rasul Yohanes melihat wahyu tentang apa yang berlaku di syurga. 24 penatua dan semua malaikat di syurga memuji Tuhan, mengatakan, "Ya Tuhan dan Tuhan kami, Engkau layak menerima puji-pujian dan hormat dan kuasa." Inilah syurga, tempat Dia yang hidup buat selama-lamanya, serta menerima kemuliaan, penghormatan dan kuasa. Bintang timur, anak fajar, meninggikan tahtanya lebih tinggi daripada takhta Tuhan dan berkata, "Jika aku melakukannya, aku akan melakukannya dengan lebih baik daripada Tuhan."
Apa sahaja yang Tuhan boleh lakukan, aku boleh melakukan yang lebih baik. Kesombongan ini akhirnya menyebabkan pemberontakan di syurga dan telah membawa penderitaan dan kesakitan kepada manusia. Sekarang, kita mesti memulihkan sifat semula jadi asal kita. Kita tidak harus berhenti mengatakan, Kudus, kudus, kuduslah Tuhan yang Maha Kuasa. Kita harus sentiasa menyatakan kemuliaan Tuhan. Namun, kadang-kala kita berfikir, aku melakukan segalanya dengan begitu baik. Aku pandai berancang dan melaksanakan. Aku memang lebih baik daripada sesiapa pun. Musa dan Harun tidak memikirkan bahawa mereka sedang melakukan kerja Tuhan, tetapi berfikir bahawa mereka melakukan kerja mereka sendiri selama 40 tahun, jadi mungkin sudah menjadi kebiasaan. Saudara-saudari, marilah memahami Tuhan dengan betul pada tahun 2021. Adakah anda berfikir bahawa Tuhan tidak dapat membimbing orang Israel ke Kanaan tanpa Musa dan Harun? Adakah Tuhan tidak dapat membelah Laut Merah tanpa Musa? Kita, umat Sion, harus menyatakan kekudusan Bapa dan Ibu dalam segala keadaan dan bersyukur atas fakta bahawa mereka telah memanggil kita untuk melakukan kerja mereka. Anda telah melakukan dengan sangat baik setakat ini. Kita tidak harus berakhir dalam situasi yang malang pada saat terakhir seperti Musa dan Harun. Mereka membimbing orang Israel dengan baik selama 40 tahun. Namun, sebelum memasuki tanah Kanaan, mereka berkata sesuatu yang buruk. Sekiranya mereka bersabar sedikit lagi, mereka akan dapat memasuki Kanaan. Betapa malangnya. Kita telah memulakan setahun lagi bahawa syurga adalah lebih dekat. Marilah berjaga-jaga. Bagaimana jika kita menyembuhkan orang cacat seperti yang dilakukan Petrus? Orang itu akan menganggap kita hebat, betul? Mereka tidak pernah melihat sesuatu seperti itu. Apabila banyak orang melihat orang cacat itu berjalan, mereka berkata, dia telah duduk meminta di lorong seumur hidupnya. Bagaimanakah dia dapat berdiri dan berjalan seperti itu? Banyak orang menunjukkan keprihatinan besar terhadap dia. Dia menarik perhatian mereka semua. Pada saat itu, Petrus tidak bercakap besar tentang dirinya sendiri, mengatakan, aku orang yang begitu hebat. Sebaliknya, dia berkata, orang ini disembuhkan dalam nama Yesus, Tuhan Kudus, yang datang ke bumi ini sebagai manusia. Inilah jenis iman yang kita harus miliki pada hari ini. Kes Petrus adalah sama dengan kes Daniel. Apabila dia mentafsirkan mimpi Raja Nebukadnezar, dia tidak bermegah tentang dirinya sendiri di hadapan Raja, mengatakan, aku adalah begitu pandai mentafsirkan mimpi. Aku dapat melakukan apa yang tidak dapat dilakukan oleh sesiapa pun. Sebaliknya, dia berkata, tidak ada seorang pun melainkan Tuhan yang dapat mengingkapkan rahsia ini. Tuhan telah mengingkapkan mimpimu dan mentafsirkannya. Raja Nebukadnezar, aku hanya memberitahu tuanku apa yang Tuhan tunjukkan patik. Aku hanyalah utusan Tuhan. Walaupun masa berlalu dan sejarah berubah, planet kita yang seperti titik kecil dalam alam semesta, bukan dunia yang dikendalikan oleh manusia, tetapi oleh Tuhan. Namun, kita seringkali melupakan fakta ini, walaupun selalu mengatakan Tuhan memimpin masa dan sejarah. Saya berharap tahun 2021 akan menjadi tahun yang diberkati, tahun kita memuliakan dan memuji Bapa dan Ibu, dengan lebih kerap menyatakan kekudusan mereka, serta melaksanakan kerja yang diberikan oleh Tuhan dengan setia dan taat, sebagai pekerja perjanjian baru. Saya meminta kalian semua dengan ikhlas untuk termasuk dalam golongan orang yang diberkati seperti Petrus dan Daniel. Saya tamatkan khutbah hari ini. Terima kasih.